penjeman ni darah tinggi. Dalam 2 tahun nak. Tentu kelabu saya pergi kelabu tengok mula-mula pihak hospital swasta tu. Dia kata pendarahan dalam mata. Jadi di dalam tu dia kelabu lah, tapi tu dah picit pendarahan dalam mata baru ni. Tak ada dah pendarahan dan tu dia tak laser dah lah. Dah nampak lah dia sikit jelas sikit. Lepas makan ubat ni lah lepas kanju tu. Baru sebotol aku makan tu. Kira tak dah habis sebotol, doktor kata tak ada dah pendarahan. Dulu kira tiap-tiap bulan pi. Tiap-tiap bulan masa mula-mula kena tu. 2 minggu sekali pi. 2 minggu sekali pi. Tapi last kali pi tu dia cek tengok pendarahan dah tak ada dah. Darah tinggi hari ni turun. Kira atas tu 100 lebih. Kalau tadi tinggal 175 tinggal turun dah lah. Sebelum ni tinggi lah. Tadi pi telurnya duduk dek kursus roda, hari ni pi jalan kaki yang masuk pi hospital. Hari tu kan, tangan makcik tak boleh nak genggam ni, boleh genggam dah sikit. Boleh dah. Lalu genggam tak boleh nak pegang pun, tak boleh tak lakan. Darah ku. Tapi lah ni dekat-dekat makan jus tu dia boleh lah sikit genggam boleh lah. Hari tu memang tak boleh nak genggam langsung tangan ni lah. Kalau 2-3 hari ni boleh dah.